jumlah kenderaan juga yang menimbulkan isu, terutamanya yang melibatkan ibu bapa yang mempunyai anak kecil yang tidak boleh ditinggalkan di rumah dan sebagainya. Saya dah umumkan bahawa di PKP B bersyarat dan PKP pemulihan PKPP pun penumpang, jumlah penumpang di dalam kenderaan adalah berdasarkan jumlah tempat duduk kenderaan. Kalau kereta mempunyai empat tempat duduk bercampur dengan pemandu, maka empatlah satu kereta tersebut. Kalau kereta tu MPV ada 6 atau 7 boleh tempat duduk penumpangnya, maka mengikut jumlah kapasitinya 6 ataupun 7. Ini di PKPB dan PKPP. Tapi oleh kerana besok merupakan permulaannya, jadi hari ini kita mengadakan mesyuarat teknikal dan kita mengambil pandangan daripada rayuan supaya dibenarkan untuk penumpang juga sama dengan di PKP, sama dengan PKPB dan PKPP. Maka mesyuarat teknikal hari ini bersetuju untuk meluluskan ataupun membenarkan rayuan tersebut, iaitu di PKP pun jumlah penumpang adalah sama dengan PKPB dan PKPP, iaitu berdasarkan kapasiti penumpang ataupun jumlah tempat duduk di kenderaan tersebut.